Salam sejahtera dan salam hormat bersama saya Bu Mawin dalam Berita Pagi Sarawak edisi Rabu 21 April. Jawatan Kuasa Pengurusan Bencana Negeri Sarawak mengingatkan masyarakat bahawa senarai nama dan janji temu suntikan vaksinasi fasa kedua akan dikeluarkan menerusi aplikasi MySejahtera bagi mengelakkan sebarang kekeliruan seperti yang berlaku di bahagian Sibu semalam. Pengurusinya Dato' Ahmad Aglia Sugambas dalam sidang media harian COVID-19 di Kuching meminta Jabatan Kesihatan Negeri Sarawak untuk memastikan perkara sedemikian tidak berulang kembali. Baik, saudara, paparan itu tadi mengakhiri Berita Pagi Sarawak. Amalkan penjarakan fizikal dan kerap cuci tangan. Saya Bu Mawin, salam hormat.